Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Puan Nur Syazlina Aizi binti Abidin, merupakan seorang pensyarah dan penyelidik daripada Pusat Pengajian Kejuruteraan Bioproses di bawah program Kejuruteraan Biosistem University Malaysia Perlis. Saya merupakan seorang pensyarah dan juga penyelidik daripada program Kejuruteraan Biosistem University Malaysia Perlis. Bidang penyelidikan saya berteraskan kepada teknologi makanan, di mana saya menukarkan hasil pertanian kepada produk nilai tambah yang berkhasiat. Produk kajian saya dalam penyelidikan ini ialah tepung mempelam Perlis Sunshine. Produk tepung mempelam Perlis Sunshine ini terbahagi kepada tiga bahagian, iaitu tepung dari kulit, isi dan biji mempelam itu. Pembangunan kajian yang telah dilakukan terhadap tepung-tepung ini adalah dari segi pemeriksaan kandungan nutrisi tepung tersebut, dari segi kandungan karbohidratnya, protein dan juga lemak. Penentuan kandungan gentian dietary juga ditentukan, di mana saya melakukan kajian terhadap kandungan gentian larut dan gentian tak larut di dalam tepung-tepung tersebut. Di samping itu, penentuan peratusan aktiviti antioksidan dan jumlah kandungan fenolik ditentukan untuk memenuhi cita rasa pengguna masa sekarang yang lebih menitik beratkan makanan berkhasiat yang tinggi kandungan antioksida dan bahan fenolik. Banyak industri yang mendapat manfaat dari produk ini seperti industri pertanian dengan menambahkan peningkatan penanaman mempelam Perlis Sunshine, pengusaha-pengusaha industri kecil dan sederhana SMI dan memperkenalkan produk nilai tambah berkhasiat dari hasil tanaman tempatan. Industri makanan dalam penghasilan tepung dan biskut serta produk bakery.